Sunyi kan? Kak Ijah tak ada. Itulah Kak. Nah lagi sunyi. Akak okeylah. Akak ada kawan-kawan akak semua. Nah. Eh. Periksa macam mana? Okey. Kau nak belajar jauh-jauh buat apa? Hah? Dekat Malaysia ni pun banyak universiti tau. Tak payah nak belajar jauh-jauh pun. Ayah, kalau dekat luar negara ayah, lah boleh timba banyak lagi ilmu, banyak lagi pengalaman ya, ada lain.